Bismillahirrahmanirrahim. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua anak-anak murid yang dikasihi sekalian? Harapnya semua dalam keadaan sihat, sejahtera dan masih lagi bersemangat untuk meneruskan pembelajaran Jawi bersama dengan saya, Muallimah Atika. Okey, baiklah. Sebelum tu kita lihat sesuatu. Okey, baiklah. Di sini terdapatnya sebuah gambar tentang siapa ni? Okey, jom kita cuba baca bersama-sama. Pa, waw, alif, nun. Berbunyi puan. Puan. Alif, nun, ya. Ani. Puan Ani. Okey. Jim, waw, alif, lam. Jual. Okey. Ba, waw, alif, ha. Buah. Okey, kita baca lagi sekali. Puan Ani jual buah. Okey, baiklah. So, sekarang ni kita tengah membaca dan berdasarkan kepada gambar ni. Nampak ya? Puan Ani jual buah. Okey, baik. Berdasarkan ayat yang saya sebutkan tadi, sebutkan ataupun nyatakan manakah perkataan yang mempunyai vokal berganding. Rasanya adik-adik dapat cam dan telah pun mengenal pasti. Okey, kita nyatakan satu persatu. Yang pertama, puan. Okey, bagus. Puan. Yang kedua, jual. Jual. Yang ketiga, buah. Okey, pandai. Jadi, di sini kita dapat lihat terdapat vokal berganding. Minggu yang sebelum-sebelum ni kita dah belajar vokal berganding IA. Kita dah belajar juga perkataan yang mempunyai vokal berganding IU. Okey. So, kali ini kita akan fokuskan tentang apa pula? Vokal berganding U A ataupun bunyinya UA. Vokal berganding UA atau UA. Okey, baiklah. Jom kita sambung pembelajaran kita bagi vokal berganding UA ini. Okey, sebelum kita masuk kepada topik yang kita nak fokuskan hari ini, masih ingatkan lagi vokal berganding yang telah kita pelajari, iaitu ia, contoh piala, piano, biawak dan sebagainya. Okey, dan kita juga telah belajar tentang vokal berganding IU. Contoh tiup, siul, riuh. Okey, dan sebagainya. Okey, jadi untuk hari ini kita akan masuk pula kepada vokal berganding UA. Okey, U, A ataupun UA. Okey, tahukah anda? Seperti mana yang sebelum ni saya nyatakan, cara sebutan vokal berganding ni mesti kita sebut dalam dua suku kata. Bermaksud kita sebut dalam suku kata yang berbeza. Contoh, buah. Contoh lagi tadi apa? Puan. Pu, satu suku kata. An, satu lagi suku kata. Begitulah dan seterusnya yang lain-lain lah. Okay, kemudian cara penulisan. Cara untuk kita menulis vokal berganding ni mesti dieja mengikut padanan hurufnya. Mesti dieja mengikut padanan huruf. Jadi kalau untuk U dan juga A, ditukarkan satu persatu ikut padanan hurufnya. U ditukar kepada huruf waw, huruf A pula ditukar kepada huruf
alif. Jadi bila nak disebut, mesti disebut dalam dua suku kata. Bagaimana nak tulis ataupun nak jawikan, mesti ditulis mengikut padanan huruf waw dan juga alif. Bagi Rumi, U dan juga A. Okey. Seterusnya, perhati dan faham. Perhati dan faham. Terdapat 12 perkataan di sini yang mengandungi vokal berganding UA ataupun UA tadi yang kita sebutkan. Yang pertama, kita baca bersama-sama apakah perkataan yang disenaraikan di sini. Puan, puan, tuan, tuan, jual, okey, jual, luah, luah, suap, suap. Seterusnya, kuah, kuah, buah, buah. Seterusnya, luang, luang, muak, muak. Dan yang ini pula perkataan yang mengandungi 3 suku kata. Peluang, peluang, keluang, keluang. Yang terakhir, beruang, beruang. Okey, baiklah. So, jadi terdapat 12 perkataan yang kita akan sebutkan dan kita akan lihatkan ejaan jawinya selepas ini. Okey. Baiklah, seterusnya kita lihat satu persatu apakah perkataan yang kita telah baca tadi. Yang pertama, puan. Puan. Dalam Jawi dieja dengan pa, waw, alif, nun. Puan. Apa itu puan? Puan ini adalah selalunya kita bagi gelaran kepada wanita. Contoh, Puan Siti Fatimah, Puan Aisyah. Dan selalunya adalah gelaran untuk sebagai tanda hormat lah. Dan juga mungkin wanita yang telah berkahwin, kita akan gelarkan juga dengan puan. Okey adik-adik. Okey, seterusnya kita nak sebut tuan. Tadi puan, yang ini tak tuan. Dalam Jawi dieja dengan ta, waw, alif, nun. Ta, waw, alif, nun. Tuan. Okey, seterusnya. Sebelum tu, tuan. Apa itu tuan? Tuan ni dia adalah lawan kepada puan tadi. Tuan adalah gelar ataupun panggilan yang kita berikan kepada seorang lelaki. Okey, contohnya Tuan Ahmad, Tuan Rahim. Contohnya. Okey. Seterusnya perkataan jual. Jual. Ni pun ada juga vokal berganding UA. Dalam Jawinya jim, waw, alif, lam, jual. Okay, perkataan seterusnya. Luah. Okay, luah ditukarkan kepada Jawi lam, waw, alif, ha. Luah. Apa itu luah? Luah ni maksudnya memuntahkan sesuatu, mengeluarkan sesuatu, ataupun boleh jadi juga contoh yang kata meluahkan perasaan, maksudnya dia menceritakan apa isi hati dia. Okey. Seterusnya suap. Okey, suap faham ya? Memberi makan ataupun memberi minum. Okey, tersuap sesuatu makanan ataupun minuman kepada seseorang ataupun pada sesiapalah. Suap. Dalam Jawi, sin, waw, alif, pa. Suap. Sin, waw, alif, pa. Suap. Next.
kuah. Kuah. Apa itu kuah? Dalam Jawinya, kaf, waw, alif, ha, kuah. Kuah ini adalah cecair ataupun air. Contoh bila kita makan mi, sup. Sup tu kita panggil kuah. Ataupun kita makan lontong. Okey, contohnya lontong pun itu makanan berkuah. Okey. Terusnya buah, ba, waw, alif, ha, buah. Seterusnya pula luang. Luang, lam, waw, alif, nga, luang. Okey, luang ni maksudnya lapang ataupun kekosongan. Contohnya kita kata saya membaca buku pada masa terluang. Maksudnya masa lapang, masa yang kosong. Okey. Seterusnya pula kita lihat muak. Mim, waw, alif, qaf, muak. Muak ini apa? Perasa sudah jemu. Okey, jemu ataupun bosan. Berjemu lah. Okey, muak. Next. Peluang. Peluang. Pa untuk pe, lam, waw, lu, alif, nga, ang. Peluang. Disambungkan peluang. Seterusnya keluang. Kaf, lam, waw, alif, nga. Keluang. Okey, keluang. Apa itu keluang? Keluang tu seperti kelawar ya. Dia adalah binatang. Keluang tu adalah seperti kelawar. Seterusnya beruang. Beruang. Ba, ra, waw, alif, nga. Beruang. Dan di sini semuanya terdapat vokal berganding UA dan juga I pepet. Bagi suku kata pertama, I pepet tu tidak ditukarkan kepada apa-apa huruf. Kita gugurkan huruf I. So jadi letakkan huruf pa sahaja, kaf sahaja dan ba sahaja. Okey ya. Okey, tadi adalah perkataan. Maka di sini kita ada pula satu cerita ataupun teks. Okey, baca teks di bawah dan kita kenal pasti pula perkataan vokal berganding. Okey, jom kita baca. Pada suatu hari, seekor biawak liar telah makan ayam di dalam reban. Bapa buat perangkap. Biawak terkial-kial melepaskan diri. Bapa berasa cuak. Okey, kita baca lagi sekali ya. Pada suatu hari, seekor biawak liar telah makan ayam di dalam reban. Bapa buat perangkap. Biawak terkial-kial melepaskan diri. Bapa berasa cuak. Jadi, apa perkataan yang ada dekat sini? Yang pertama, kita tengok baris pertama. Suatu. Kemudian, biawak. Ya. Baris yang kedua. Liar telah makan ayam di dalam reban bapa. Apa yang ada? Liar. Okey. Kemudian baris yang ketiga. Terkial-kial. Oh, lagi satu ada juga kat sini adalah buat ya. Ni ada lagi satu. Kemudian lagi satu cuak. Cuak. Okey, kenapa kita katakan ia adalah vokal berganding? Okey, lihat ejaannya. Maka adik-adik boleh lihat suatu, biawak, liar, terkial-kial, cuak. Dan ada satu lagi di sini, apa dia? Buat tadi ya. Ni ada lagi satu. Okey, jadi saya keluarkan 5 sahaja perkataan yang mengandungi vokal berganding. Okey, harapnya adik-adik boleh faham. Kita dah masuk sampai ke vokal UA di sini. Hari tu kita dah belajar IA dan kita juga dah belajar juga IU. I dan juga U. Okey, jadi kita akan sambung lagi pada minggu hadapan untuk sesi membaca juga.
Okey, harapnya semua faham. Kita jumpa lagi. Okey, Assalamualaikum.